buat mogok ni yang pertama sekali bak lesen kami, okey. Lesen lepas tu mata demerit kan. Kami kerja. Kan, kami cuma kerja tapi bila kena saman, driver yang kena tanggung demerit, bukan tokey yang tanggung demerit kan, driver. Habis lesen kami ambil, bukan tokey yang bayar. Kami ambil duit sendiri. Kan, jadi bila kami kena gantung kan, bila kami kena gantung lesen sebabkan demerit, tak adil lah. Kan, kira-kiranya kira zalim lah kan. Macam mana anak bini kat rumah apa semua. Kumpulan pemandu lori bertindak mengadakan perhimpunan aman di beberapa lokasi seluruh negara pada Khamis 31 Oktober dalam usaha mendesak Kementerian Pengangkutan melonggarkan tindakan undang-undang dikenakan terhadap khidmat pengangkutan perdagangan itu. Dalam perhimpunan dibayangi pemimpin Parti Rakyat Malaysia PRM itu, kumpulan pemandu lori terbabit meminta kerajaan mengkaji semula beberapa perkara termasuk syarat baharu didakwa membebankan pemandu meskipun hakikatnya ia baik kepada perkhidmatan berkenaan demi keselamatan semua pengguna jalan raya. Selain pemeriksaan kesihatan oleh doktor bagi tujuan pembaharuan lesen kenderaan perdagangan dan lesen kenderaan pengangkutan awam, mereka menggesa pertimbangan dalam isu saman tinggi, muatan berlebihan, pemeriksaan kenderaan, pengurangan waktu sekatan serta pengurangan mata demerit. Kira-kira 500 pemandu lori diketuai pengerusi PRM Negeri Selangor Manika Vasagam Sundram berhimpun di pekarangan Kementerian Pengangkutan di Putrajaya bagi menyuarakan tuntutan berkenaan sebelum menyerahkan memorandum kepada Menteri Pengangkutan Anthony Lok yang diwakili Pengarah Bahagian Penguasaan Jabatan Pengangkutan Jalan Khairul Anwar Bachok.